Salam sejahtera. Nama saya Yulissi. Saya akan membentangkan tentang definisi untuk maklumat palsu. Jadi, apa itu maklumat palsu? Maklumat palsu merujuk kepada sebarang kandungan berita atau informasi yang disebarkan sama ada secara sengaja atau tidak sengaja dengan tujuan untuk menipu, mengelirukan atau memanipulasi penerima. Ia boleh muncul dalam bentuk video, mesej ataupun artikel dan dia boleh disebarkan dengan pantas di dalam media sosial. Malumat palsu sekarang semakin berleluasa dalam media sosial. Jadi, macam mana kita nak kenal pasti tentang bahawa berita itu tersebut benar ataupun tidak. Jadi, saya akan menjelaskan tentang ciri-ciri malumat yang palsu. Yang pertama, malumat tidak konsisten atau bercanggah. Fakta dalam kandungan itu suka berubah-ubah ataupun bertentangan dengan sumber lain yang boleh dipercayai. Yang kedua, sumber tidak jelas atau tidak sahih. Jika maklumat itu tak menyatakan siapa penulisnya atau datang dari laman web yang meragukan, kita kenalah berhati-hati. Yang ketiga, tiada bukti kukuh atau fakta sokongan. Kalau tiada data, tiada rujukan, besar kemungkinannya berita tersebut adalah palsu. Yang keempat, image atau video yang dimanipulasi. Sekarang, terdapat banyak teknologi yang membolehkan sesiapa sahaja untuk mengedit video atau berita yang asal. Dan yang akhirnya, gaya bahasa yang emosional atau provokatif. Jika kandungan itu terlalu marah, takutkan atau cuba menimbulkan kebencian, itu tanda besar yang mungkin direka untuk memanipulasi emosi penerima. Nama saya Bernice dan saya akan menguraikan empat punca penyebaran maklumat palsu dalam era digital. Ya, antara punca yang pertama iaitu kebebasan menerbit di media sosial. Pertama kali, media sosial memberi kebebasan kepada sesiapa sahaja untuk memuat naik dan berkongsi maklumat tanpa semakan fakta. Ini sangat berbeza dengan media arus perdana yang perlu melalui proses penapisan. Oleh sebab tiada kawalan, maklumat palsu mudah disebarkan dan sukar dibentuk. Punca yang kedua iaitu kelemahan literasi media. Seterusnya, kelemahan literasi media dalam kalangan pengguna juga menjadi penyumbang besar. Ramai yang tidak tahu menilai sama ada sesuatu maklumat itu sahih atau tidak. Apabila sesuatu berita itu kelihatan profesional, mereka mudah percaya walaupun ia palsu. Maka, penyebaran maklumat palsu berlaku secara tidak sedar. Punca yang ketiga iaitu sikap berkongsi tanpa menyemak. Kebanyakan pengguna media sosial suka berkongsi maklumat yang mengejutkan atau menyentuh emosi tanpa periksa dahulu. Mereka terdorong oleh perasaan bukan kebenaran. Inilah yang menyebabkan berita palsu cepat tular. Akhir sekali, punca kewujudan bot dan akaun palsu turut memainkan peranan. Bot ini digunakan untuk menyebarkan maklumat secara automatik, like, komen dan share. Bila sesuatu maklumat dikongsi berkali-kali, ia kelihatan seperti benar walaupun sebenarnya palsu. Kesimpulannya, penyebaran maklumat palsu berlaku kerana berbagai faktor dan kita semua bertanggungjawab untuk lebih berhati-hati. Oleh itu, penting untuk kita menggunakan pemikiran, pemikiran logik dan kritikal dalam menilai setiap maklumat sebelum percaya dan berkongsi. Selamat sejahtera, nama saya Tan Zeming. Saya akan membentangkan tentang contoh kes penyebaran maklumat palsu berkaitan banjir di Malaysia dan di dunia. Saya akan membentangkan maklumat palsu di Malaysia dahulu. pada 5 Januari 2022, polis daerah Kota Tinggi mengesahkan bahawa gambar dan video banjir yang tular di media sosial seperti WhatsApp dan Facebook adalah palsu. Kandungan tersebut sebenarnya merujuk kepada kejadian banjir pada tahun 2021. Namun, disebarkan seolah-olah berlaku pada masa kini. Polis menasihatkan orang ramai supaya tidak mudah percaya dan menyebarkan maklumat, menyebarkan maklumat tidak sahih untuk mengelakkan kegusaran masyarakat. Individu yang didapati memuat naik kandungan palsu boleh dikenakan tindakan di bawah Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 dan memperuntukkan hukuman denda tidak melebihi RM50,000 atau penjara tidak melebihi satu tahun atau kedua-duanya jika sabi kesalahan. Seterusnya adalah contoh kes penyebaran maklumat palsu di negeri Kedah. Kekeliruan dan panik awam poster palsu yang mendakwa disediakan oleh kerajaan negeri Kedah mengandungi melumat lokasi pusat bantuan banjir dan nombor telefon untuk dihubungi. Penyebaran melumat di dasar ini menyebabkan kekeliruan dalam kalangan masyarakat dan meningkatkan kebimbangan yang tidak berasas. Penyebaran melumat palsu boleh mengalihkan perhatian petugas perasaan hadapan seperti polis dan bomba daripada tugas utama mereka. Mereka mungkin perlu menangani panggilan dan pertanyaan daripada orang ramai yang terpengaruh dengan maklumat tidak sahih ini. Ini akan mengurangkan kecekapan dalam memberikan bantuan sebenar. Penyalahgunaan sumber kerajaan maklumat palsu boleh menyebabkan orang ramai menghubungi pusat bantuan yang tidak wujud, membebankan sumber kerajaan yang sepatutnya digunakan untuk operasi sebenar. Ini boleh mengganggu aliran bantuan yang diperlukan oleh mangsa banjir. Risiko penyebaran penyakit berjangkit Keliruan mengenai lokasi pusat bantuan boleh menyebabkan orang ramai berkumpul di tempat yang tidak sesuai. Dan ini akan meningkatkan risiko penularan penyakit berjangkit. Kemudian, ada satu contoh kes penyebaran maklumat palsu berkaitan banjir di dunia. Selepas tragedi runtuhan empangan sampingan, Dam di Laos dengan pihak tidak bertanggungjawab telah menyebarkan gambar dan video palsu di media sosial. Terangnya, termasuk video tsunami Jepun 2011 yang disalah tafsir kononnya sebagai rakaman pangan Laos. Tindakan ini mencetuskan panik, menggerirukan orang awam dan mengganggu operasi militer. Kerajaan Laos segera memberikan amaran keras bahawa penyebaran maklumat pasu ini adalah melanggar undang-undang negara. -undang Pihak berkuasa menegaskan bahawa menyebabkan berita palsu boleh dikenakan tindakan undang-undang kerana ia memburukkan lagi situasi bencana sebenar. Kes ini menjadi contoh klasik bagaimana penyebaran berita tidak sahih di media sosial boleh memperbesar keadaan dan membahayakan keselamatan masyarakat. Terima kasih. Untuk kesan maklumat palsu terhadap individu dan masyarakat, terdapat tiga kesan uh, dari segi sosial, ekonomi dan emosi. Untuk sosial, Kesannya adalah menyebabkan perpecahan dan salah faham dalam masyarakat yang dapat dicontohi oleh pemyebaran berita palsu mengenai isu perkawaman menyebabkan rusuhan kecil berlaku. Dari segi sosial juga boleh hilang kepercayaan antara individu dan juga kumpulan Contohnya, rakan sekerja tidak lagi mempercayai satu sama lain selepas maklumat-maklumat palsu tentang salah laku seseorang atau sendirinya tersebar dalam masyarakat. Uh, selain itu kita juga dapat melihat daripada segi uh, ekonomi uh, dapat menjatuhkan nilai saham dan juga menyebabkan kerugian kepada syarikat dan juga pelabur. Uh, sebagai contohnya khabar angin palsu tentang musafirnya uh, inflasi uh, sebuah syarikat yang uh, menyebabkan pelabur menjual saham uh, secara besar besaran uh, dan juga dari segi ekonomi juga dapat menggugat kestabilan ekonomi. Uh, sebagai contoh, uh, maklumat palsu tentang kekurangan bekalan minyak menyebabkan masyarakat panik dan juga uh, pembelian besar-besaran -besar yang menjejaskan pasaran. Dan juga uh, kita boleh juga tengok daripada segi emosi, uh, kesannya adalah menyebabkan tekanan ketakutan, kemarahan dan juga dan juga kegelisahan. Uh, maksudnya, uh, uh, seperti mana berita palsu tentang serangan virus baru uh, menyebabkan orang ramai panik dan juga uh, takut keluar rumah, yang yang akan menyebabkan emosi mereka. Mereka juga uh, dan dari segi emosi juga dapat memberikan kesan negatif kepada kesihatan mental uh, yang uh, boleh dicontohi dengan individu yang sering terdedah kepada berita palsu menjadi cemas dan mengalami kemurungan dan juga anxiety yang mereka akan di, dicipta dalam hati hati mereka. Untuk perbezaan antara pemikiran logik dan pemikiran emosi dalam menerima maklumat. Okay, untuk dalam slide ini kita akan tengok dari segi perbezaan antara sesiapa yang memikir secara logik dengan sesiapa yang memikir atas emosi. So dari segi aspek pemikiran logik dan pemikiran emosi, okay let's we see the definition. Hmm. So untuk pemikiran logik berfikir secara rasional dan berdasarkan bukti dan data. So orang yang berfikir secara logik, mereka tidak uh, segala galanya uh, percaya sesuatu maklumat. Mereka cuba menganalisis, mereka menggunakan critical thinking mereka untuk Uh, make sure maklumat tersebut adalah benar Malakala untuk pemikiran emosi uh, Sesiapa yang berfikir secara emosional Mereka berfikir berdasarkan perasaan dan reaksi yang spontan Apabila mereka dapat maklumat tersebut Mereka baca dan mereka jadi emosional terhadap maklumat tersebut Dan mereka cuba untuk share maklumat tersebut kepada semua orang lain So contoh respon adalah Seperti saya kata untuk pemikiran logik, Mereka saya akan semakan fakta ini dahulu Mereka sentiasa say se, saya akan semakan fakta ini dahulu. I always check this fact first. Manakala pemikir emosi adalah mereka terus uh, send apa-apa maklumat je berdasarkan emosi mereka. So dari segi risiko adalah pemikiran yang logik dapat Mengurangkan penyebaran maklumat palsu. Manakala untuk pemikiran emosi mereka menyebarkan maklumat palsu secara tinggi. Although pemikiran logik dengan pemikiran emosi mempunyai matlamat yang sama seperti okay, dalam konsep kebanjiran ini, okay untuk orang yang pemikir logik dan pemikiran emosi mereka both of them want to help the orang-orang uh, yang uh, terlibat dalam kebanjiran tersebut. So kalau sebagai contoh mereka dapat satu maklumat di mana uh, kebanjiran ini berlaku dekat perlis, tetapi dalam kayak uh, dalam keadaan yang but in the real scenario kebanjiran itu tidak berlaku dekat perlis tetapi berlaku dekat Johor. So orang yang berfikir secara logik tengok maklumat tersebut Mereka tahu okay, ini adalah maklumat yang palsu Mereka akan verify dengan orang yang lain Mereka akan tengok uh, dekat berita-berita uh, lain Seperti The Star News atau berita harian dan sebagainya So apabila mereka tahu ini adalah maklumat palsu Dan mereka cuba pergi find the original maklumat And dapat bantuan So orang yang akibat dari kebanjiran tersebut Akan mendapat uh, penolongan pada masa yang cepat Manakala untuk pemikiran emosi, mereka terus send information yang palsu ini, iaitu kebanyakan berlaku dekat perlis. Therefore, orang yang tercedera ke orang yang terakibat di dalam kebanyakan dekat Johor tidak dapat uh, pertolongan yang diperlukan pada masa yang cepat disebabkan oleh maklumat-maklumat palsu ini. Okay, mari kita akan tengok uh, pemikiran logik dengan pemikiran emosi dengan lebih mendalam ke okay, dari segi sudut pemikiran logik, logic analisis sumber okey mereka akan memeriksa siapa yang mengeluarkan maklumat tersebut manakala maklumat tersebut daripada media rasmi atau diperbuatkan oleh orang-orang orang-orang uh, yang lain di mana uh, berita itu benar atau tidak so apabila mereka mendapat satu berita so mereka akan mengenal pastikan dengan mereka akan buat satu menganalisis dengan berita-berita uh, yang terkenal kepada berita yang mereka terdapat So, penilaian fakta Okey, daripada bandingan maklumat tersebut Mereka dapat membuktikan bahawa Atau mendapatkan kesimpulan bahawa uh, Maklumat yang ter ter tersebut adalah benar atau tidak So, pertimbangan konteks So, adakah maklumat dipetik secara penuh atau separuh Sebab usually Maklumat-maklumat uh, yang palsu Tidak akan memberikan satu konteks yang sangat padat Atau satu konteks yang panjang Yang semua detail yang terdapat So usually mereka akan letak satu title uh, seperti uh, pray for Melaka ke pray for Johor and then mereka letak satu hashtag uh, kebanjiran. So and then mereka letak satu beberapa foto yang mengalami kemalangan ke uh, sorry mengalami yang orang yang mengalami kesusahan daripada kebanjiran itu tetapi gambar-gambar uh, tersebut bukan daripada situasi yang sebenar. Ia mungkin daripada pasir ke atau sebelum sebelum ini punya ke. So mereka akan gunakan gambar-gambar tersebut untuk menarikkan emosi uh, pembaca. So di mana uh, pemikir yang secara emosi mereka akan uh, bertimbang secara kesalahan daripada sudut inilah. So dari segi bukti dan data membuat kesimpulan hanya selepas melihat bukti yang sah. So dari segi tanggung tindakan tidak tergesa-gesa berkongsi lebih mengutamakan ketepatan berbandingan dengan kelajuan. So kalau kita tengok seorang yang pemikir secara logik mereka tidak akan follow Uh, kepantasan atau sesuatu yang secara viral ke atau sesuatu secara sangat trending Mereka tidak akan uh, Mengikut ke arah tersebut so, Mereka akan mengenal pasti bahawa Maklumat itu benar atau tidak Kalau benar mereka akan share Kalau tidak benar mereka akan mencari maklumat yang benar atau mereka cuba uh, Memberikan Bahawa maklumat ini adalah palsu supaya Orang-orang lain pun akan Be aware of this information Okey dari segi pemikiran emosi adalah Uh, facts dia semua adalah macam uh, terbalik kepada pemikiran secara logik. So dari segi reaksi spontan bertindak berdasarkan perasaan seperti marah takut atau sedih. So apabila mereka tengok satu news atau satu uh, news yang yang palsu di mana mereka letak uh, orang orang yang tercedera kebanjaran berlaku sila tolongkan macam tu. So apabila seorang yang emosional tengok oh oh my god ramai orang sudah tercedera saya kena bantu. So mereka terus share itu uh, maklumat tersebut. Mereka whether don't know whether it's betul ke salah Tapi mereka terus uh, hantar kepada orang-orang yang lain Dari segi kejuruteraan bias, cenderung menerima maklumat yang menyokong kepercayaan sendiri Tiada semakan fakta, berkongsi tanpa menyedari kesalahan maklumat seperti saya kata tadi Dari segi penyebaran pantas, mengakab maklumat benar hanya kerana ia viral atau menarik emosional Lagi satu lagi aspek adalah kalau sesuatu maklumat itu jadi viral, mereka semua ingat Most of the people ingat uh, itu adalah maklumat yang palsu tetapi hafta satu dua hari selepas tu baru tahu okey itu adalah maklumat palsu. Mereka akan dapat verifikasi dari kerajaan. So dari segi tindakan berdasarkan ketakutan atau simpati mudah terpanggara dengan naratif sedia atau menakutkan. So secara keseluruhan saya nak berkata bahawa kita sentiasa berfikir sebelum menghantar sesuatu maklumat di mana dalam era moden ini penyebaran maklumat adalah sangat cepat dan sangat pantas boleh sesiapa pun boleh menyebarkan sesuatu maklumat dengan cepat. So ini adalah satu teknologi yang baik tetapi kalau kita menyebarkan maklumat palsu dalam dalam keadaan yang sangat pantas kita tak dapat bagikan masa untuk proses apa yang berlaku so orang yang tercedera ke orang yang diperlukan bantuan tidak akan mendapatkan bantuan tersebut dalam dunia hari ini yang penuh dengan lambakan maklumat pemikiran logik menjadi satu kemahiran yang sangat penting untuk membantu kita Menilai kebenaran dan ketepatan sesuatu maklumat. Terdapat beberapa peranan pemikiran logik dalam menilai maklumat. Pertamanya, penapisan maklumat palsu atau tidak sah. Hey. <tuh> pemikiran logik membolehkan kita menilai sama ada sesuatu maklumat itu datang daripada sumber yang boleh dipercayai atau tidak. Ia membantu kita membezakan antara fakta dan spekulasi. Kedua itu adalah pemikiran logik dapat mengalahkan pemikiran kritikal dan analisis yang mendalam. Pemikiran logik juga mengajar kita untuk tidak menerima maklumat secara bulat-bulat. Sebaliknya, kita diajar untuk menyoal dan menganalisis kandungan maklumat secara rasional. Ketiga adalah membantu membuat keputusan secara rasional dan objektif. Apabila kita berfikir secara logik, kita akan menilai sesuatu isu dari pelbagai sudut sebelum membuat keputusan. Kita juga dapat mempertimbangkan risiko dan kesan tindakan dengan lebih jelas tanpa dipengaruhi oleh emosi semata-mata. Peranan yang keempat dalam pemikiran logik dalam menilai maklumat adalah juga mengenal pasti bias atau andaian tersembunyi dalam maklumat. Pemikiran logik membolehkan kita mengesan kejururungan tertentu dalam sesuatu teks atau ucapan, contohnya pandangan yang berat sebelah atau cuba memanipulasi pendengar. Dengan ini, kita tidak mudah terpengaruh dan membuat penilaian yang lebih adil dan rasional. Dan peranan yang keakhirnya adalah meningkatkan keupayaan berkomunikasi dan berbahas dengan fakta. Pemikiran logik membantu kita menyampaikan pendapat secara tersusun dengan fakta yang jelas dan tepat. Ia juga membolehkan kita memberikan respon yang bijak apabila bertepan dengan maklumat yang mencabar atau mengelirukan. Yang seterusnya, langkah-langkah untuk menapis dan mengesahkan maklumat secara logik. Pertama sekali kita perlu memastikan maklumat yang diterima datang daripada sumber yang besar dan berautoriti. Contohnya kita mendapat berita tentang banjir, kita sepatutnya merujuk kepada agensi rasmi atau media yang dipercayai. Contohnya Jabatan Meteorologi Malaysia atau media arus perdana seperti ATM dan Bernama. Yang kedua adalah menggunakan laman web semakan fakta amat seperti sebenarnya .my snopes factcheck.org boleh digunakan untuk menyemak berita palsu. Akhir sekali, pastikan maklumat itu terkini dan tidak diambil di luar konteks. Contohnya, gambar banjir yang tular mungkin sebenarnya datang dari tahun lepas atau dari luar negara. Jadi kita perlu periksa tarikh lokasi dan sumber asal gambar atau video sebelum membuat kesimpulan dan menyebarkan maklumat kepada orang lain. Sekarang saya nak bintang tentang peranan pendidikan dalam membentuk pemikiran kritis dan logik. Pertama ialah mengukurkan kefahaman terhadap konses agama melalui logik. Pendidikan Islam menggalakkan pelajar berfikir secara rasional terhadap hikmah di sebalik ujian seperti banjir, serta bagaimana nilai kesabaran tolong menolong dan takawa dapat diamalkan dalam menghadapi musibah. Kedua ialah mendendangkan pelajar kepada kaedah berfikir kritis dan analitika. Melalui latihan seperti analisis tes berkaitan perubahan iklim, perbincangan kelas tentang punca dan kesan banjir serta aktiviti mencari penyelesaian pelajar digalakkan menilai isu tali berbagai sudut secara kritikal. Ketiga ialah membentuk keupayaan menyelesaikan masalah secara logik. Sajet seperti jokafi tajas membantu pelajar memahami fakta yang menyebabkan banjir dan mengaplikasikan prinsip logik terang merancang langkah perubahan seperti sistem saliran yang baik dan amalan lestari. Seterusnya, peranan media arus perdana dan platform digital telah membendung maklumat palsu sejatap empat poin. Yang pertama ialah menjalankan semakan fakta. Media arus perdana bertanggungjawab memastikan setiap maklumat yang disiarkan telah melalui proses penyemakan fakta secara teliti. Manakala platform digital pula perlulah bekerjasama dengan agensi semakan fakta untuk menandakan bahawa kandungan yang tersebut yang meragukan atau palsu lalu meminimumkan penyebarannya. Media arus perdana haruslah menjalankan semakan fakta yang teliti sebelum sesuatu berita disiarkan kepada masyarakat. Ini termasuklah menyemak sumber maklumat, menghubungi pihak berkaitan dan merujuk kepada data rasmi. Proses ini amat penting untuk mengelakkan penyebaran maklumat yang tidak benar, seterusnya dapat mengekalkan kepercayaan orang ramai terhadap berita yang diterima melalui saluran rasmi. Yang poin kedua ialah memberi maklumat sahih dan tepat Media arus perdana harus menyalurkan berita berdasarkan sumber yang sah dan boleh dipercayai. Manakala platform digital berfungsi sebagai saluran pantas untuk menyebarkan pembetulan dan penafian terhadap berita palsu yang telah disewak. Sebagai contoh, media arus perdana seperti RTM, TV3, Astro Awani dan Bernama berperanan menyampaikan maklumat yang tepat, sahih dan seimbang. Ini termasuklah laporan berita, kenyataan rasmi kerajaan dan perjelasan daripada pakar. Dengan maklumat yang benar, masyarakat dapat membuat keputusan yang rasional dan tidak terberangur dengan dakwa atau fitnah yang tersebar di secara tidak terkawal di media sosial. Poin yang ketiga ialah meningkatkan kesedaran pengguna media. Ini bermaksud mendidik individu agar lebih peka terhadap maklumat yang diterima, dikongsi dan dihasilkan. Ia melibatkan pemahaman tentang tanggungjawab etika risiko penyebaran maklumat palsu serta keupayaan untuk mengenal kandungan yang menyesatkan atau berunsur manipulasi. Ini dapat dilakukan melalui program khas, iklan khidmat masyarakat, dokumentari dan sesi temubuat. Mereka dapat memberikan panduan kepada penonton untuk mengenal berita palsu dan mengelakkan penyebaran maklumat tanpa sebabkan. Dan penonton akan dapat memahami implikasi undang-undang menyebarkan berita palsu. Dengan ini, ini dapat membantulah membentuk pengguna media yang lebih bijak dan bertanggungjawab. Poin yang terakhir pula ialah mewujudkan mekanisme pelaporan dan tindakan. Platform digital telah menyediakan fungsi seperti report untuk membolehkan pengguna melaporkan maklumat palsu, manakala media arus perdana boleh bekerjasama dengan pihak berkuasa untuk mengambil tindakan terhadap penyebar maklumat yang tidak benar. Organisasi media arus perdana harus mewujudkan seleraan khusus untuk melaporkan berita palsu yang telah dilaporkan, termasuklah dalam laman web, talian aduan dan borang dalam talian. Maklumat yang telah disahkan palsu tersebut akan dilaporkan kepada pihak berkuasa seperti Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia SKMM ataupun Polis Diraja Malaysia PDRM untuk tindakan selanjutnya. Mekanisme ini dapat membantu mengekang penularan berita palsu dan mengambil tindakan terhadap penyebar maklumat yang tidak bertanggungjawab. Itu sahaja daripada kumpulan kami. Sekian, terima kasih.